Okey, hari ni kita akan belajar sains. Okey, ini benda-benda timbul. Tenggelam. Tenggelam. Bukan penggelam. Tenggelam. Tenggelam. Tenggelam mean dah masuk dalam air. Okey, timbul is atas saja. Okey, timbul. Timbul. T I R M M tim. B B U U L L bull bull timbul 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 tenggelam tenggelam T E N G teng T E N G teng G E ge G E ge L A M lam L A M lam tenggelam tenggelam okay okay ini apa tenggelam benda-benda okey okey ini apa bola bola ini apa bola okey masuk dalam air ya tenggelam atau timbul timbul okey maksud apa timbul okey timbul okey ini apa tenggelam ni barang apa? Batu. Batu. Ni apa? Batu. Okey, kita akan masuk dalam air. Ya. Dalam apa? Tenggelam. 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 Okey, ini kertas gula-gula ya. Timbun. Ah, oh, timbun. Ini duit silinya. Tenggelam. Ah, ini apa? Ini apa? Kunci. Kunci. Ini apa? Kunci. Okey, dah masuk air. Tenggelam. Tenggelam. Okey, tenggelam. Okey, ini bulu ayam ya. Okey, cikgu akan masuk. Tengok. Apa? Tenggelam. Oh. Eh, tak. Timbul. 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 Okey. Okey. Dah faham tak? Berat. Benda-benda berat akan masuk. Benda-benda ringan akan timbul ya. Benda-benda berat tenggelam. Tenggelam. Benda-benda ringan timbul. Timbul. Okey. Faham tak? Faham. Okey, mai. Timbul ya. Ini benda-benda tenggelam. Murid akan datang jam dan letak barang. Ini benda-benda apa? Timbul. Timbul. Benda-benda apa? Timbul. Benda timbul. Benda timbul. Benda tenggelam ya. Okey. 5 minit. Tolong ambil barang. Letak. Timbul. Benda timbul. Satu aja, satu aja. Okey, letak mana? Bola letak mana? Betul atau salah? Betul. Okey, betul. Tepuk tangan. Okey. Caru. Benda tenggelam. Tolong ambil benda tenggelam. Okey. Betul atau salah? Betul. Kenapa dia... timbul apa? Berat atau ringan? Berat. Okey, berat ya. Okey. Next, siapa? Siapa nak buat? Okey, kuadran. Tenggelam. Okey, tepuk tangan. Batu ringan atau berat? Berat. Berat, okey. Tenggelam ya, barang tenggelam. Okey. Lagi. Timbul. Barang-barang timbul. Ambil satu, letak sini. Okey. Betul atau salah? Betul. Kenapa dia? Okey, ini betul. Timbul, barang timbul. Ini berat atau? Berat.
Ringan atau berat? Ringan. Ah, ringan. Okey. Ini finish. Berat, ringan. Benda-benda ringan. Benda-benda ringan, ringan. Saya suruh jam. Tahu? Okey, jam. Cikgu, dah bisa. Tolong ambil benda bertimbul. Okey, good. Okey. Kuenren. Benda tenggelam. Mana pensel semua? Tolong ambil pensel.
objek yang memadamkan boleh timbul di atas air. Objek yang mana ke boleh tenggelam di dalam air, padamkan. Yang ini barang-barang timbul. Ini barang-barang tenggelam. Okey, padamkan ya. Padamkan untuk nama. Okey, tulis nama. Tulis nama Vishnu, Darsha, Alegi. Lalu tolong bagi kawan kawan satu. Ada bawa besar. Okey, padankan. Ambil pembaris, padankan gambar. Benda-benda tenggelam dan benda-benda. Okey. Okey. Jaya. Padan. Tengok. Batu. Batu. Okey, batu barang apa? Timbul atau tenggelam? Tenggelam kan? Ah, okey, bawa. Okey, keluar. Down. Down. Down timbul atau tenggelam? Down. Down timbul atau tenggelam? Okey, apa tu? Timbul. Okey, padankan timbul. Jarum. Jarum atau jarum apa? Jarum tenggelam atau timbul? Tenggelam. Okey, pandai jarum. Bekas ni apa? Penentu botol ya. Timbul atau tenggelam? Timbul. Timbul.
sebab yang ini ringan. Okey. Duit seling. Tadi kita buat kan seling. Timbul atau tenggelam? Benda tenggelam berat ya, barang-barang berat. Okey, benda timbul ringan.
Okay, tenggelam is tenggelam. Benda-benda berat. Batu tenggelam ya. Benda-benda ringan batu timbul. Hari ini kita belajar apa? Tenggelam. Terima kasih, murid-murid.